Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Nurjalina binti Mak Nasir, guru bahasa Arab dari SMKA Naimi Kanan. Saya merupakan peserta batch 3 Akademi Tiba Malaysia Panitia Bahasa Arab Sekolah Minang, dikenali dengan channel Ustazah Nurjalina. Alhamdulillah, saya telah mencapai challenge 5 dan telah mempunyai 1,700 lebih subscribers. Terima kasih kepada anda yang telah menyokong saya. Terima kasih juga saya ucapkan kepada para cikgu ahli yang hebat, para mentor dan ketua panitia bahasa Arab Sekolah Menengah Ustaz Suryani Muhammad di atas tunjuk ajar dan bimbingan sehingga saya berada di tahap ini. Tanpa ayu, saya hanyalah guru biasa. Jom kawan-kawan, kita menyertai ayu. Bersama ayu, anda akan menjadi luar biasa.